menggabungkan bahan dalam talian berbentuk infografik, kita boleh menggunakan software seperti Keynote untuk gabungan bahan tersebut. Dan Keynote ni boleh digunakan untuk membuat doodle art. So, kita tekan create presentation, tekan white, and di sini kita boleh kalau boleh kita nak slide yang warna putih kosong. So sama ada kita delete tulisan ni ataupun kita tekan new slide key di kiri bawah dan ambil yang kosong di sini. Alright. So untuk memulakan doodle, kita perlu menggunakan fitur melukis ataupun drawing dengan menekan plus di kanan atas. Kita pertama saya menggunakan iPad dan Keynote di iPad software. Dan bila tekan plus, tekan drawing di sini dan beberapa stationery peralatan melukis akan terpapar di sini. So ini adalah whiteboard ataupun papan putih, marker untuk papan putih, pen untuk papan putih, marker, dan ini untuk pensel, crayon, watercolor, pemadam dan gunting. Okay, untuk doodling ni, sebelum kita doodle ada tiga aspek yang penting kita perlu masukkan iaitu objek, frame ataupun bingkai, dan connector ataupun penyambung. Alright. Okay, so untuk objek ni kita cuba melukis dengan menggunakan pensel, dan bila kita tekan pensel kita boleh tukar dia punya mata untuk menjadi lebih tebal. So kita boleh lukis satu objek. Katakan kita lukis orang dan kita boleh warnakan dengan menggunakan watercolor di sini. Tab and watercolor kan. Okay, so siap satu objek. Untuk bingkai pula, bingkai ni untuk membantu dalam maybe ada sesuatu yang kita nak highlight ataupun sesuatu yang kita nak terangkan di situ, untuk menjadikannya 3 dimensi, kita letak sedikit frame kat belakang tu, dan kita warnakan sedikit untuk menjadi bingkai atau frame. Okey, dan penyambung atau connector ni perlu untuk menyambungkan idea-idea yang ada di dalam doodle art tersebut.